bukan saja nak kurangkan tetapi kita nak go to zero lah kalau boleh tidak ada tarif dikenakan ke atas negara kita dan kita dalam rundingan kita yang akan bermula kita juga meneruskan objektif itu supaya kita dapat sekurang-kurangnya mengurangkan tetapi objektif utama ialah kita nak, hapus, nak, nak memastikan negara kita tidak dikenakan tarif terutamanya dalam sektor-sektor yang tertentu sektor-sektor yang penting bagi negara kita uh, dia setuju kalau ada ada persetujuan mengenai isu-isu yang dia pun boleh setuju dia macam dalam negosiasi ni ada win and win lah we ya. have to give and take kena reciprocal uh, dan perbincangan awal adalah untuk berbincang apakah skopnya uh, dan apakah uh, isu-isu teknikal yang perlu dibincangkan dan saya nak buat pengumuman di sini kita dah sign NDA yeah, supaya Uh, yeah, Puan Masura Sebagai Chief Negotiator kita Timbalan Ketua Setusa uh, Perdagangan akan mulakan rundingan dengan uh, Esok pagi dengan uh, Assistant uh, USTR Pertama saya ucapkan syabas kepada kerajaan dan yang amat hormat Perdana Menteri kerana telah berjaya Mengadakan uh, Sidang kemuncak ASEAN Di negara kita Dan ramai pemimpin dari negara ASEAN dan pelbagai negara termasuk Presiden Amerika Syarikat sendiri datang ke Malaysia ini tapi saya amat berasa duka cita saya zahirkan di sini Malaysia sebuah negara yang berdaulat bukan saja berdaulat politiknya tetapi ekonominya bagaimana dalam masa tak sampai dua hari Presiden Amerika datang ke sini telah berjaya menandatangani perjanjian dengan kerajaan kita yang melibatkan begitu banyak konsesi Malaysia terpaksa bagi kepada Amerika dalam jumlah beberapa tahun ini berjumlah 1 trilion ringgit sedangkan apa faedah yang kita dapat kononnya tarif kita diturunkan Amerika mengatakan dan mengenakan tarif kita 24%. So apabila kita berunding dia kata turunkan 19%, 5% diturunkan. Kita rasa gembira yang tentukan 24% Amerika yang turunkan 19% itu Amerika juga Tetapi kita bagi concession yang begitu banyak Kepada negara ini Kita akan bagi berpuluh Kita akan beli berpuluh bilion Berpuluh buah Boeing Dari Amerika Apa ni? Pak Cik ya sedikit. Terima kasih Terima kasih Puan Speaker Adakah uh, Pak Cik Kodang Bersetuju tadi uh, Bangkitkan tentang isu Petronas Difahamkan antara perjanjian Antara Malaysia dan juga Amerika Yang Trump uh, sarankan ialah supaya Petronas nanti membeli LNG daripada Amerika dan yang yang kebimbangan dibakitkan oleh persegudang tadi adakah persegudang bersetuju supaya kita bincangkan kita bahaskan segala perjanjian yang ditangani oleh uh, Malaysia dan juga US di dalam Dewan Rakyat ini terima kasih saya yang berhormat baca. perkenaan itu saya ada data di sini Petronas ini mencari gali minyak dan gas kita jumpa di perairan kita dan di negara lain Petronas tapi bagaimana perjanjian kita dengan Amerika ini Amerika mengenakan syarat Petronas kena beli LNG gas asli cair LNG Petronas kena beli daripada Amerika setiap tahun sebanyak 3.4 bilion US bukan ringgit. Ini satu penyerahan. Ini kata negara kita berdeka berdaulat. Bagaimana ni? Yang amat berhormat tambun apa sudah jadi kepada ini? Beratus tahun negara kita mempertahankan melawan Belanda, Portugis, Inggris, kita berdeka. Tapi hari ini Trump datang yang menjahanamkan Gaza, bumi Palestin. Kita sambut mereka dan kita serahkan kekayaan kita ini. Pemunggahan ini, pemunggahan harta negara miskin Malaysia ke Amerika. Ini tidak boleh. Yo baru. Saya kritik. Saya tak tahu apa jadi pada saya selepas ini. Tapi baru. saya tidak setuju. Bagaimana ada syarat Amerika kenakan Bahawa ikut perjanjian Kita mesti jual Nadir bumi kita ke Amerika Tiada siapa boleh menghalang Mana boleh dia mengenakan syarat sedemikian ini yang perundang-perundang ini Menteri Miti ini Apa yang mereka runding ini Ini penggadaian negara kita Ini memalukan kena jawab di sini betul lah kita memang ada sopan santun berbudi bahasa kena menari tetapi tanpa sebutir bom Tuduk, saya tak tanpa serapang tanpa apa-apa Trump turun ke bawah ini kita menyerahkan ekonomi kita menyerahkan kekayaan negara kita satu trilion ringgit sedangkan setiap tahun kita berhempas pulas lembaga hasil dalam negeri kena cak kastam kena putip semuanya nanti kita bagi kepada mereka Petronas bergaduh dengan setengah negeri tak bayar royalti pada Kelantan tak bayar royalti kepada Terengganu mungkir pada Sabah mungkir pada Sarawak kita bergaduh sama sendiri tapi berbilion kita bagi pada Amerika saya tidak mesti hidup Pasir Kudang sekianlah saja ucapan saya terima kasih Pasir Kudang saya pasir minta pasir laluan tadi Pasir Kudang, pasir kudang, pasir kudang saya nak minta lagi. laluan bagi dulu sekejap ya benda yang berhormat pendang, masa sudah tamat. Terima kasih yang berhormat pasir kudang. Saya jemput yang berhormat dumut. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Tuan Puan Yang Dipertua. Tanya dan syabas kepada YB Pasir Gudang. Malaysia mengambil keputusan untuk memulakan proses rundingan dengan Amerika Syarikat seawal Mei 2025 bagi mendapatkan kadar tarif yang lebih rendah agar barangan ekspor Malaysia terus kekal berdaya saing. Pendekatan ini juga dilihat boleh memberi kelebihan kepada negara berbanding dengan pilihan tidak berbuat apa-apa atau mengambil tindakan balas retaliation. Lebih-lebih lagi, pilihan untuk tidak berunding atau mengambil tindakan balas boleh menjejaskan pasaran ekspor yang berilah hampir RM200 bilion. Ringgit merentasi pelbagai sektor yang menyokong ekonomi Malaysia termasuklah PKS selain boleh menjejaskan jutaan pekerja Malaysia. Berdasarkan penilaian impak dan pelbagai senario berkemungkinan, rundingan dengan Amerika Syarikat mengambil pendekatan keseluruhan kerajaan dengan izin whole of government yang merentasi pelbagai kementerian, agensi dan sektor swasta dengan matlamat untuk mencapai satu persetujuan yang memberi manfaat kepada kedua-dua negara. Ingin ditetekankan, di sepanjang proses rundingan, Malaysia berpegang teguh kepada prinsip berkecuali pendekatan whole of government dan sentiasa memastikan kepentingan dan kedaulatan negara terus dilindungi dan terpelihara. Pasukan perunding tidak langsung berganjak pendirian di dalam perkara-perkara yang melibatkan isu-isu garis merah, the red lines, khususnya hak bumi putra, dasar perolehan kerajaan dan keputusan pembukaan liberalisasi equity sepenuhnya sektor-sektor strategik negara seperti tenaga dan telekomunikasi. Kalau ada yang mendakwa kononnya kita jual negara saya cabar mereka tunjuk satu klausa yang melanggar atau melepasi garis garis merah ini. Ya, satu pun tiada. sebenarnya Tan Sri yang dipertua, kalau kita mahukan terma yang lebih baik, mudah saja. Berikan semua perkara garis merah yang kita berusaha sedaya upaya lindungi selama ini. Walaupun begitu, jika kita bagi ke semuanya, Tiada jaminan kita akan berikan atau diberikan tarif yang lebih rendah. Ini hakikatnya. Tetapi kita tetap dengan pendirian kita. Pertahankan kepentingan negara. Tidak berganjak walaupun seinci dalam mempertahankan garis-garis merah ini. Ini soal maruah dan kedaulatan negara. Dan sebagai rakyat Malaysia yang cintakan negara, kerajaan tidak akan sekali-kali mengizinkan kedaulatan kita diganggu, gugat. Dalam mobil yang disebut bis itu, huh, bergerak kereta itu. Hmm, dalam duduk dalam kereta dia duduk dalam istana hmm. tapi saya tidak terpukau oh aku hebat duduk sebelah tak saya kata terima kasih bagi ruang terima kasih kena datang ke Malaysia terima kasih kena selesaikan tetapi saya bagi pandangan-pandangan tapi inilah hubungan diplomasi ni tidak semua nak kena jerit di luar yang penting saudara ada Mewakilkan kepada saya jadi juru cakap dan saya bercakap untuk pertahankan kepentingan rakyat Palestin dan Gaza. Siapa kata kita kita mengalah? Yang bincang dengan Presiden Amerika itu, ya itu pasukan dia. Ya, tetapi yang bincang hati ke hati yang empat mata itu saya dengan Presiden Trump. Dan jangan lupa kita boleh menjerit di sini. Tapi orang mati di Gaza, dibunuh dibom. Caranya bagaimana? Maki Israel oh sudah. Marah ke Amerika? Sudah. Tapi ini kesempatan kita berjumpa sendiri. Sekarang ini sekurang-kurangnya dengan capatan Amerika dihentikan serangan. Dan dilarang penalukan Tebing Barat. Apakah berhasil sepenuhnya? Tidak. Tetapi sekurang-kurangnya dihentikan serangan. Siapa kata kita menyerah? Nak cari tegas seperti kita. Siapa yang ber berani berucap -ber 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 depan Presiden Donald Trump? Tiap kali jumpa dia, Gaza. Terima kasih atas penyelesaian awal, tapi bagi penyelesaian sepenuhnya. Bagi penghormatan kepada rakyat, jangan ada lagi perkara ini berlaku. Pastikan tidak lagi kecurangan dilakukan. Itu kita lakukan kerana apa? Saya Perdana Menteri Malaysia.